satu bidang yang amat penting dalam menjamin kelangsungan, keberkesanan dan pencapaian objektif sesebuah organisasi atau institusi. Dalam era globalisasi yang semakin kompleks ini, pelbagai pendekatan dan sistem pengurusan telah diperkenalkan dan diamalkan di seluruh dunia. Antara dua sistem utama yang sering menjadi rujukan ialah institusi pengurusan Islam dan pengurusan Barat. Kedua-dua sistem ini mempunyai kerangka pemikiran yang tersendiri serta perbezaan yang ketara dari segi falsafah, prinsip, nilai dan kaedah pelaksanaannya. Institusi pengurusan Islam berteraskan kepada wahyu iaitu Al-Quran dan As-Sunnah serta berpegang teguh kepada prinsip Tauhid, Amanah, Adil, Ihsan dan Tanggungjawab kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pengurusan dalam Islam bukan hanya mementingkan kebesar, keberkesanaan dan pencapaian matlamat organisasi tetapi me, tetapi turut menitik beratkan aspek kerohanian, etika dan kesejahteraan umat secara menyeluruh. Dalam sistem ini, manusia dilihat sebagai khalifah yang memikul amanah untuk mentadbir dan mengurus dunia mengikut panduan syariah. Dengan matlamat utama ialah untuk mencapai keredaan Allah Subhanahu SWT. Sebaliknya, institusi pengurusan barat kebanyakannya berpaksikan pemikiran sekuler, rasional dan saintifik yang menekankan efisiensi, keuntungan dan produktiviti sebagai matlamat utama. Nilai-nilai dalam pengurusan barat biasanya dibentuk berdasarkan pengalaman, kajian empirical dan norma masyarakat tanpa semestinya bersandarkan kepada prinsip keagamaan. Walau bagaimanapun, pendekatan ini dilihat praktikal dan berkesan dalam aspek teknikal. Namun, ia kadang-kadang mengabaikan unsur moral dan tanggungjawab sosial yang lebih luas. Tajuk Pertembungan Tamadun Islam dan Tamadun Barat di mana letaknya konflik? Mengupas perbezaan asas antara dua tamadun besar dunia. Islam dan Barat daripada perspektif sejarah, falsafah dan pemikiran. Penulisan ini bertujuan untuk memperbetulkan persepsi umum yang melihat konflik antara Islam dan Barat sebagai pemusuhan semula jadi atau berasaskan keman dan agama Untuk susunan idea Susunan idea pertama menghuraikan tentang perbezaan utama antara institusi Islam dan Barat bermula daripada pandangan alam dan estimologi Institusi alam dibina atas asas tauhid di mana ilmu datang dari Wahyu dan akal yang dipandu oleh wahyu Dalam Islam, ilmu tidak, dipul, tidak boleh dipisahkan Daripada agama dan institusi Seperti madrasah dan masjid Yang berbentuk insan dari aspek Akidah, akhlak dan spiritual Sebaliknya, institusi barat berkembang Hasil psikologisme sejak zaman pencerahan Yang memisahkan agama dari kehidupan Ilmu diasaskan pada pemerhatian dan akal semata-mata dan institusinya lebih menekankan aspek kebendaan, sains dan kebebasan individu tanpa merujuk kepada nilai kehalian Susunan so, idea kedua dari segi struktur dan fungsi institusi Islam bersifat holistik dan menyeluruh. Semua aspek kehidupan dilihat sebagai satu kesatuan dalam kuasa adil yang menyatukan politik, ekonomi, sosial dan agama institusi Islam berfungsi untuk menegakkan syariat dan membentuk masyarakat yang seimbang dunia dan akhirat. Contohnya institusi daulah dan baitul mal bukan sekadar menjaga kebajikan tapi juga memastikan keadilan ilahi. Berbeza dengan institusi barat yang beroperasi secara sekular dan dan berpisah dari agama. Surtu mereka berkratik dan berubah mengikut zaman serta kepentingan semasa. Undang-undang dan keputusan institusi sebarat tidak menunjuk kepada agama tetapi berdasarkan prinsip rasional dan sekolah. Bagi susunan idea yang ketiga, dari segi tujuan dan matlamat institusi Islam bertujuan untuk membentuk insan yang seimbang dari sudut akal, rohani dan jasmani. Ia juga mendidik manusia menjadi khalifah yang membawa kebaikan di bumi. Contohnya, sistem pendidikan Islam menekankan ilmu dunia dan akhirat secara sentak. Berbeza dengan institusi barat yang lebih menekankan kejayaan duniawi seperti kemajuan sains, teknologi dan ekonomi. Nilai kehanian dan moral sering diketepikan. Oleh itu, kita dapat melihat bahawa institusi Islam adalah menyuruh dan berasaskan mafasik syariah Manakala institusi barat lebih berorientasikan kebendaan dan individualisme. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Intan Nurmawada binti Muhammad Tarmizi. Saya akan menceritakan mengenai isu dan cabaran institusi pengurusan baik dalam tradisi Islam maupun barat dalam era globalisasi dan kemajuan teknologi maklumat. Institusi pengurusan pada zaman moden ini mendepan pelbagai cabarannya rumit Cabaran-cabaran ini bukan sahaja menguji keupayaan mereka untuk kekal relevan tetapi juga memberi kesan besar kepada kuasa dan peranan mereka dalam masyarakat. Kalau kita lihat, cabaran yang dihadapi oleh institusi pengurusan Islam sangat berbeza dengan institusi pengurusan di Barat. Bagi institusi pengurusan Islam, cabaran utama datang daripada pengaruh sekularisme dan liberalisme. Sekularisme memisahkan agama daripada urusan negara, sedangkan Islam sebagai ad-din merangkumi semua aspek kehidupan, bukan sekadar ibadah. Pada masa yang sama, liberalisme pula menekankan kebebasan hak individu, termasuk isu-isu sensitif seperti moral, jantina dan orientasi seksual. Desakan untuk menyesuaikan ajaran Islam dengan nilai barat ini memberi tekanan besar kepada institusi Islam supaya mereka dapat mengekalkan keaslian ajaran tanpa dilabel kuno atau menindas. Sementara itu, di barat, institusi pengurusan barat berdepan isu kekurangan pengikut, terutamanya dalam kalangan generasi muda yang semakin cenderung kepada ateis atau kepercayaan alternatif. Selain itu, isu-isu seperti pendaraan seksual dalam institusi agama serta cabaran menyesuaikan ajaran lama dengan nilai moden. Contohnya berkaitan kekeliruan jantina atau hak LGBT turut melemahkan kedudukan mereka. Walaupun cabaran mereka berbeza, kedua-dua institusi Islam dan Barat ini berkongsi be beberapa persamaan. Kedua-duanya perlu menyesuaikan diri dengan era digital dan media sosial yang bergerak sangat pantas mereka juga sama-sama berdepan tekanan akibat ketidakstabilan sosiopolitik global yang menuntut mereka untuk terus mempermasih keadilan, perpaduan dan keharmonian dalam masyarakat moden. Kesimpulannya, cabaran yang dihadapi oleh institusi pengurusan Islam dan Barat hari ini sangat kompleks dan memerlukan pendekatan yang bijak, relevan dan pandangan jauh supaya mereka terus dapat memainkan peranan penting dalam memimpin masyarakat. Saya akan bercakap kekuasaan pengawal agama terhadap pembentukan institusi Yang pertama adalah tanggung Islam ataupun institusi Islam Agama adalah asas pembentukan institusi masyarakat Juga merangkumi ibadah, sosial, ekonomi serta politik Panduan utama tanggung Islam adalah Al-Quran dan Sunnah Tujuan adalah untuk keseimbangan dunia dan akhirat berkata ilmu jaga akhlak dan kestabilan yang terakhir Islam toleran dan adil terhadap agama lain yang kedua adalah institusi barat agama barat tamadun barat ada berbeza dari tamadun Islam mana, di mana agama terpisah dari pertabiran dan sosial sejak era sekularisme serta fokus kepada rasionalisme, sains dan kebebasan individu. Tambahkan barat juga, agama terhad kepada orang peribadi dan keluarganya. Yang terakhir ialah Islam menolak sekularisme kerana mahu pelihara komunisulain dan keaslian agama. Okay. Seterusnya saya akan menerangkan tentang analisa dan perbincangan dari sudut nilai kehidupan dan alam. Kehidupan manusia dalam Islam dinilai secara menyeluruh antara jasmani dan rohani kerana manusia merupakan makhluk spiritual yang bertanggungjawab kepada Tuhan. Manusia juga dikenali sebagai khalifah yang bertanggungjawab di atas muka bumi ini untuk menjaga alam sekitar. Alam dilihat sebagai satu amanah daripada Allah dan harus dimanfaatkan secara lestari dan beretika. Manakala bagi pandangan barat pula, barat menjelaskan bahawa kehidupan material dan keselesaan fizikal dengan mengabaikan dimensi spiritual. Kehidupan sering dilihat melalui sudut pandangan sekular yang menolak campur tangan agama uh, dan juga sifat ketamakan manusia yang telah menyebabkan kemusnahan alam. Seterusnya, peranan pemerintah. Pemerintah di dalam Islam digelar sebagai khalifah yang bertanggungjawab terhadap pembangunan fizikal, moral dan spiritual rakyat. Pemerintah yang adil berlandaskan syariah adalah tunjang kepada kesejahteraan rakyat. Khalifah memegang amanah yang besar yang mesti dilaksanakan dengan takwa dan adil serta berpandukan wahyu dan sunnah sebagai panduan utama dalam dasar dan undang-undang Namun bagi Barat pula, Barat mengangkat prinsip demokrasi liberal um, Demokrasi liberal mengikuti kehendak majoriti sebagai kuasa tertinggi tanpa kepentingan nilai-nilai moral dan agama Pemerintah Barat cenderung memisahkan agama daripada politik dan menyebabkan undang-undang dan dasar awam dibentuk berdasarkan kehendak manusia semata-mata tanpa merujuk kepada wahyu dan nilai mutlak. Seterusnya adalah matlamat. Matlamat utama yang aa, ditekankan dalam tamadun Islam ialah pembangunan insan secara yang beriman, berilmu, berakhlak dan bertanggungjawab kepada Allah dan sesama manusia. Islam melihat kejayaan sebenar bukan semata-mata dalam bentuk kemajuan material tetapi dalam keredaan Allah dan kesejahteraan dunia akhirat. Pembangunan perlu selari dengan prinsip syariah. Namun, barat menjadikan pembangunan ekonomi, teknologi dan kuasa sebagai matlamat utama. Kejayaan diukur melalui pencapaian kebendaan serta kemajuan pembangunan. Pencapaian peribadi dan kebebasan mutlak tanpa mengaitkan kehidupan dengan tanggungjawab akhirat atau nilai-nilai kerohanian. Seterusnya, bagi sudut agama pula, tamadun Islam dibina berasaskan agama sebagai teras kehidupan. Konsep adin merangkumi seluruh aspek hidup dari ibadah, muamalat hingga kepada pendidikan, ekonomi dan politik. Um, Al-Quran dan Sunnah dijadikan sebagai sumber panduan dalam membentuk akhlak, pemikiran dan undang-undang menjadikan Islam salah satu hidup yang lengkap dengan sempurna. Tamadun Barat Modern lahir daripada semangat sekularisme yang memisahkan agama daripada kehidupan. Agama dianggap sebagai satu isu peribadi dan bukan sistem kehidupan. Pemikiran barat yang diasaskan kepada falsafah humanisme dan rasionalisme menolak peranan wahyu sebagai sumber kebenaran menyebabkan berlakunya krisis nilai dan identiti. Seterusnya, dari sudut cabaran. Uh, umat Islam hari ini berdepan dengan cabaran kehilangan jati diri akibat terpengaruh dengan budaya barat dan tidak memahami secara tepat tentang konsep tamadun Islam. Ramai melihat Islam hanya sebagai satu sejarah silam dan bukan sebagai panduan untuk masa hadapan. Kelemahan intelektual dan ketidakupayaan mengintegrasi ilmu moden dengan world view Islam menyebabkan umat Islam terpinggir dalam dunia moden dan hanya bergantung kepada idea barat semata-mata bagi barat pula cabaran utama yang datang adalah dalam bentuk dominasi budaya ilmu dan media yang menyebarkan nilai sekular dan liberal. Ini memberi tekanan kepada umat Islam untuk menyesuaikan diri dengan sistem yang tidak selari dengan nilai Islam. Ilmu pengetahuan barat yang diasaskan pada pemisahan agama dari kehidupan telah menjadikan sains dan teknologi berkembang tanpa panduan moral hingga membawa kepada kemerosotan sosial dan krisis kemanusiaan. Kesimpulannya, perbezaan dalam pengurusan antara institusi Islam dan Barat meliputi berbagai aspek seperti asas falsafah, sumber pengetahuan, struktur organisasi serta pendekatan terhadap matlamat dan nilai yang ingin dicapai. Institusi Islam lebih menekankan aspek moral dan tanggungjawab kepada Allah Manakala institusi barat lebih cenderung kepada pendekatan logik dan uh, kebendaan. Walaupun pendekatan ini besar kedua-duanya mempunyai kekuatan tersendiri yang boleh saling melengkapi. Dengan memahami perbezaan ini, kita dapat membentuk satu sistem pengurusan yang lebih seimbang dan beretika. Ini penting supaya pengurusan institusi maklumat bukan sahaja efisien dari segi duniawi, tapi juga memberi impak positif terhadap pembangunan sasyah dan nilai kemanusiaan. Akhirnya, gabungan kedua-dua pendekatan ini boleh memajukan, boleh membantu memajukan tamadun manusia secara lebih menyeluruh dari segi ilmu, akhlak maupun kemajuan teknologi.